Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Hilux. Ini ada satu Hilux. Hilux ni Vigo tau. Hilux lama. Owner dia beri KN. Dia convert kepada rocco. Jom tengok. Okay. First, macam biasa lah. Boleh ke depan. Boleh ke depan. Dengan lampu semua. Lampu dah putus pakai kan? Grill Toyota yang model baru punya aftermarket dia. Tengok dia lawa tu yang kita cuba ubah sikit lah. Dia punya grill kan. Nampaknya Asfender ni biasa dipakai oleh rocco baru. Yang full spec tak silap lah. 2.8 dia dah ada benda ni. Jadi kita nak nampakkan dia baik sikit kan. Kita pakai lah sekali. Dengan RM20 dah luar tau. Ni adjustable. Ni pula Step pun kita tukar sekali rocco. Tapak tak sama tapi boleh lah, boleh buat. Kita buat dia. Bukan dia buat kita kan. Tung belakang ni tak boleh masuk satu. Sebab tu kita kena kacuk. Tung rocco ni kena panjang sikit dalam 1.5 inci macam tu dia punya panjang. Panjang daripada tong Hilux yang ni. Dalam 1.5 inci macam tu lah. Jadi kita kena potong. Kita kahwinkan dia. Ingat orang kahwin. Benda ni pun boleh kahwin tau. Kita kahwin dengan dia untuk masuk dekat body rocco. Macam biasa stiker lah. Stiker mesti kena ada lah sikit kan. Tak banyak sikit lah rocco. Stiker rocco. Lampu rocco lah konsep. Lampu. Bumper pun sama, bumper rocco. Kalau masuk bumper Vigo dia macam pendek. Jadi body dia sebenarnya dah panjang. Dia kulit dia panjang. Jadi kalau masuk bumper Vigo dia singkat, tak cantik, tak cun, tak manis. Okey. Spoiler Monza. Tu je. Simple je. Owner pun jenis dah agak rumor juga tapi steady main gator. Cun-cun, nak nampak baru, nampak bergaya. Boleh hantar sini. Kita settle lah A sampai Z. Yang penting cun lah. Kena nak macam mana gaya, nak nampak standard, nak nampak ranggi, nak nampak smart ke macam mana, kita boleh adjust. Okay, apa-apa roja. Mana yang tak hantar, tengok video pun dah jadi lah. Dah jadi dah. Terima kasih sebab korang support sampai sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada sebiji lagi Hilux WWM ni daripada KL eh.
smoking on that RG3 with two bad bitches next to me, Nina Ross and Mary Jane. Everyone going on an endo, gang, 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 chime in.